Seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Antara perkongsian hari ini, Bangladesh sediakan bekerjasama dengan Sarawak untuk membangunkan sektor ekonomi baru. Perinciannya bersama Buma Win. Silakan Buma. Baik, terima kasih Nurul. Bangladesh sedia bekerjasama dengan Sarawak khususnya dalam menyediakan keperluan tenaga kerja mahir dan profesional untuk membangunkan sektor ekonomi baharu di negeri ini. Pesuruhjaya Tinggi Bangladesh ke Malaysia, Mat Golam Sarwar memaklumkan kerjasama ini untuk memperkukuhkan hubungan diplomatik antara kedua-dua negara. Bangladesh want to be a partner with Malaysia, especially with the state of Sarawak, in whatever way possible. We have also our expert all over the world, and also our workers, skilled technologists and engineers, and we would be very happy to support Sarawak. Jelasnya, kerjasama ini akan memberi manfaat kepada dua-dua negara. Perkara tersebut yang diutarakan dalam pertemuan beliau bersama Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Putrajaya di Kuching. Kunjungan itu juga antara lain membincangkan hala tuju hubungan bilateral antara Bangladesh dan Malaysia serta Sarawak amnya. Kementerian Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat MEITD memberi penekanan yang mendalam kepada usaha memupuk penyelarasan antara pelbagai agensi dan institusi penyelidikan di Sarawak. Menterinya Datuk Roland Sagawiin berkata ia untuk memastikan aktiviti penyelidikan dan pembangunan R&D yang dijalankan oleh entiti ini diselaraskan dengan berkesan dan menghasilkan penemuan berharga yang dapat memberi kesan positif kepada lanskap sosioekonomi rantau ini. Dengan mempromosikan kerjasama dan perkongsian strategik, MEITD berusaha untuk memaksimumkan hasil usaha R&D memacu kemajuan inovasi dan pertumbuhan sosioekonomi di Sarawak. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Persidangan Antarabangsa Teknologi dan Inovasi TechCon 2023 Anjuran Politeknik Mukah Sarawak di Kuching. Teks ucapannya dibacakan oleh timbalan beliau, Datuk Dr. Anwar Rafi'i. Mengenai TechCon, Dato' Roland memberitahu ia merupakan platform berharga untuk mendalami inovasi, bertukar pandangan dan meneroka pelbagai idea. Menerusi penyertaan delegasi dari Malaysia dan pelbagai negara lain, persidangan tersebut akan mencetuskan idea-idea segar dan membuka laluan kepada penemuan baharu dalam bidang teknologi dan inovasi. Persidangan dua hari berkenaan disertai hampir 400 delegasi tempatan dan luar negara termasuk Indonesia dan Morocco. Pada majlis tersebut, Politeknik Mukah Sarawak turut menandatangani perjanjian persefahaman bersama 7 agensi dan syarikat bagi menjalin kerjasama penempatan latihan industri dan pertukaran pengetahuan teknologi. Isu integriti dan rasuah yang menjadi stigma terhadap pasukan polis diraja Malaysia PDRM perlu dikikis. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri berkata, stigma tersebut kekal menjadi penyebab utama wujudnya persepsi negatif dalam kalangan masyarakat terhadap PDRM. Jelasnya PDRM mempunyai sistem pemantauan yang mantap dalam aspek pengurusan kepolisian dengan adanya peraturan, arahan, perintah tetap, prosedur dan manual kerja yang komprehensif untuk rujukan dan panduan. Kealpaan serta kurang pengetahuan tentang perkara-perkara tersebut menjadi punca pelanggaran tata kerja yang seterusnya menjejaskan prestasi individu dan imej pasukan. Oleh yang demikian, beliau mahu penyelia mengamalkan tindakannya menggunakan pendekatan back to basics seperti roll call, kawat pemeriksaan kit and barrack dari masa ke masa bagi mengekalkan tahap disiplin. Semua anggota juga diminta memperkukuhkan tembok integriti dalam diri bagi menghindar rasuah, salah guna kuasa dan salah laku jenayah yang boleh menjatuhkan maruah dan nama baik PDRM. Datuk Muhammad Azman berucap pada Majlis Perhimpunan Bulanan bagi bulan Julai di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Sarawak di Kuching. Baik, sementara itu, Dato' Muhammad Azman dalam satu kenyataan media memberitahu pihaknya masih lagi mengesan seorang tahanan yang melarikan diri dari lokap Balai Polis Tapah pada 12 Jun lepas. Suspek lelaki yang dikenali sebagai Boni merupakan warga asing berumur 31 tahun.
Kawasan tumpuan rendaan kini menerusi ops tutup kesan yang memasuki hari ke-31 melibatkan kawasan pentadbiran Balai Polis Batu Kawah, Balai Polis Batu 10, Balai Polis Kota Sentosa, Balai Polis Siburan, Balai Polis Tapah dan Balai Polis Beratok. Operasi melibatkan 64 anggota polis, ibu pejabat polis daerah Padawan. Menerusi kenyataan media hari ini, Pesuruhjaya Polis Sarawak itu memaklumkan hebahan gambar suspek kepada orang awam melalui aktiviti meet and greet turut dijalankan. Ia bagi membolehkan orang awam menghubungi pihak polis di talian 082-86-2233. Seorang lagi suspek yang melarikan diri pada hari kejadian, Kelvin, 21 tahun, juga warga asing, berjaya ditahan pada 15 Jun dan telah dijatuhkan hukuman penjara 1 tahun. Saudara, penggunaan teknologi kecerdasan buatan atau AI dalam industri media dijangka akan meningkatkan kecekapan penyampaian, terutamanya melibatkan tenaga kerja tanpa menjejaskan kreativiti. Beberapa peserta yang mengikuti ABU News Group Meeting and Global News Forum di Kuching berpendapat AI mungkin diterima dan digunakan dalam organisasi masing-masing selepas melihat konsep dan kesannya kepada dunia penyampaian maklumat dan berita. Wakil dari Japan Broadcasting Corporation NHK melihat beberapa aplikasi AI boleh digunakan untuk menambah baik kualiti penyampaian. But NHK are prohibited from using generated AI, but in the future we have to think about using those stuff, but we have to overcome about the security problems. But in the future we want to use more AI in the newsrooms so that we can get more better work, so that we can give more good high quality stuff to our audiences. Perkara sama dikongsikan wakil dari Public Service Media, PSM Maldives, yang bersetuju AI membantu organisasi media menghasilkan kandungan semasa dengan jumlah tenaga kerja terhad. And I believe AI is going to be a lot of assistance to cater to our shortage in staff, because AI has the ability to make news and make videos and do some bit of editing, so which would assist us in making news items. Hari ketiga News Group Meeting and Global News Forum Anjuran Asia Pacific Broadcasting Union melibatkan pembentangan secara dalam talian dan langsung dengan memperkenalkan pelbagai aplikasi media massa termasuk ChatGPT. Konsep AI terbaru juga diperkenalkan yang menggunakan metadata dari sumber dipercayai yang lengkap dengan ciri-ciri keselamatan digital dan telah digunakan oleh beberapa organisasi terkemuka dunia termasuk BBC, Microsoft, Intel dan New York Times. Kerjasama pemain industri kelapa sawit dalam mematuhi undang-undang alam sekitar dapat membantu membendung isu pencemaran dan kesannya terhadap kesihatan manusia. Pengarah Jabatan Alam Sekitar JAS Sarawak, John Rampai, berkata pencegahan dan kawalan di peringkat awal dapat menjamin kelestarian alam sekitar melalui amalan pengurusan secara mampan dan holistik. Menurut John, pihak industri juga bertanggungjawab sepenuhnya dalam melaksanakan penguatkuasaan kendiri berasaskan panduan yang telah disediakan oleh JAS. Ia sekaligus mewujudkan budaya prihatin terhadap alam sekitar. Justru beliau berharap jalinan kerjasama di antara JAS dan pemain industri kelapa sawit akan terus diperkasakan tanpa meninggalkan impak negatif terhadap alam sekitar. John berucap pada perasmian Seminar Pemerkasaan Pematuhan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 di Kuching. Seminar Anjuran JAS Negeri Sarawak adalah bersempena Hari Alam Sekitar Sedunia 2023. Program dihadiri 250 peserta terdiri daripada pemain industri kilang kelapa sawit dari seluruh negeri. Ia bertujuan meningkatkan kesedaran dan kefahaman pemain industri berhubung pengurusan alam sekitar. John pada majlis itu turut menyerahkan lesen premis yang ditetapkan kepada 86 kilang kelapa sawit di Sarawak bagi tempoh 2023-2024. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani. Kita kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Nurul, silakan. Umar, terima kasih atas perincian itu.